tahu pasal 30 hari 30 frontliners, yang mana anda mungkin ada ahli keluarga atau kawan-kawan yang bertugas sebagai frontliners, macam kerja doktor ke, jururawat, cikgu ke, pencara ke, anggota polis ke, bomba ke, boleh daftarkan maklumat mereka di website kami, harapan.audio, dan ceritakanlah kepada kami apa yang mereka dah lakukan dan menjalankan tanggungjawab mereka. Sebab nanti frontliners yang terpilih bakal terima wang tunai tau berjumlah RM500 serta barangan keperluan daripada CSR, dan anda yang calonkan pun bukan kosong, sudah berpeluang untuk terima RM200. Dan tak lupa ada terma dan syarat untuk 30 hari 30 frontliners bersama harapan, harian metro dan CSR. Jom kita lah CSR yang lebih baik. Stok je lah. Terima lagu yang hangat di Hot FM melalui aplikasi Audio Plus. Accident ya.